Selamat petang, anda bersama saya Emmanuel Ruben dalam Semasa 5 edisi yang ke-3 Januari. Mulai 2018, Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU mengeluarkan notis kompaun RM20 bagi motosikal yang diletakkan di laluan pejalan kaki sekitar bandaraya. Menurut Dato Bandar Kuching Utara, Dato Abang Abdul Wahab Abang Julai, motosikal diletakkan di laluan pejalan kaki selain menghalang lalu lintas orang ramai, turut menyejaskan pemandangan bandaraya. Bercakap selepas melancarkan pelaksanaan sistem letak kereta berkupon di kawasan DBKU di Jalan Kulas 1, beliau mengingatkan pesalah agar membayar kompaun terbabit dalam tempoh 14 hari. Semua ini dilakukan bertujuan mendidik pemilik motosikal agar tidak bersikap mementingkan diri sendiri. Beliau turut memberitahu pihaknya mengkaji memperkenalkan kawasan jingga yang mengenakan bayaran kupon lebih mahal. Buat masa ini, pemilik kenderaan dikenakan bayaran kupon 20 sen bagi tempoh setengah jam meletak kenderaan di petak parkir di bandar raya ini. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berkata beliau memantau situasi di negeri-negeri yang dilanda banjir serta memastikan bantuan mencukupi diberikan kepada mereka yang terjejas. Beliau juga mengingatkan semua mangsa mengutamakan keselamatan diri dan mendengar arahan pihak berkuasa serta meminta mereka supaya tabah. Tambah beliau menerusi laman Twitter hari ini, kerajaan akan pastikan bantuan mencukupi dan berharap semua yang terlibat tabah utamakan keselamatan serta mengikuti arahan pihak berkuasa. Setakat hari ini, Pahang, Johor, Terengganu, Kelantan, Sabah serta Sarawak dilanda banjir dan mangsa yang terjejas telah dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Situasi banjir juga menyebabkan beberapa sekolah di kawasan terjejas terpaksa ditutup untuk sementara waktu. Keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia dijangkakan menyederhana kepada 5.0% pada 2018 dengan asas pertumbuhan yang kukuh hasil daripada fundamental dunia yang kukuh selain harga minyak yang tinggi. Menurut laporan unjuran dunia OCBC Bank 2018, pertumbuhan ekonomi dunia dijangkakan terus disokong oleh penggunaan swasta, pembelanjaan pelaburan serta perdagangan. Latar belakang pembelanjaan fiskal daripada bajet yang dibentangkan dijangka memperkukuh keyakinan pengguna dan pelabur tahun ini. Laporan itu menyebut tekanan inflasi yang lebih tinggi mungkin merupakan produk sampingan yang natural dengan tarikan permintaan dipacu oleh permintaan domestik yang kukuh dan kuasa tolakan bekalan harga minyak yang tinggi dan makanan yang meningkat secara serentak. Bank Negara Malaysia juga membuat ulasan mengenai fleksibilitinya dengan menyelaras tahap besar dasar monetari yang lebih akomodatif. Berita itu tadi mengakhiri Semasa 5 kita hari ini. Saya Menurut Ben, tvsarawak.com. Anytime, anywhere.